Mahkamah Session menetapkan 9 Disember depan bagi keputusan kes pukul isteri sehingga koma 3 tahun lalu. Ini selepas tertuduh Rosmaini Abdul Rauf, 41 tahun, tidak hadir ke mahkamah selepas dimaklumkan tidak sihat. Mahkamah sebelum ini menetapkan hari ini bagi membuat keputusan berhubung kejadian yang berlaku pada 4 Mei 2021. Mengikut pertuduhan, dia didakwa memukul mangsa Jahidah Nordin, 46 tahun yang juga isteri ketiganya di sebuah pangsa puri di Kampung Aman Larkin, Johor Bahru. Mangsa yang ketika itu sedang hamil parah sehingga koma dan menerima rawatan di Hospital Sultanah Aminah, Johor Bahru. Pendakwaan dijalankan mengikut Seksyen 325 dibaca bersama Seksyen 326A Kanun Kesiksaan. Lintas langsung dari Johor hari ini membawakan perkembangan projek Baik Pulih Klinik Kesihatan serta inisiatif memperkasa pendidikan negeri dan peranan perpustakaan. Laporan lanjut bersama Anas Matno. Silakan. Baik, terima kasih. Sebanyak 99 buah klinik kesihatan yang dikategorikan daif di Johor berjaya dinaik taraf dalam tempoh 2 tahun. Esko Kesihatan dan Alam Sekitar Ling Tian Sun berkata projek baik pulih akan diteruskan secara berperingkat membabitkan beberapa lagi klinik yang berstatus uzur. Antaranya melibatkan klinik kesihatan gelang patah di Iskandar Putri, klinik kesihatan Tebrau di Johor Bahru dan klinik kesihatan Kulai. Kemudahan tersebut dikesan melebihi usia 30 tahun serta memerlukan penaik tarafan infra, mesin rawatan serta bangunan. bukan klinik kesihatan saja, hospital juga kita telah banyak salurkan peruntukan kerana ia melibatkan satu peruntukan mungkin sekadar besar dan juga bebanan kerajaan negeri itu sangat terhak, apa yang ada oleh kerajaan negeri sangat terhak, kita akan bincang dengan pihak KKM supaya kita dapat berganding bahu untuk kita menawarkan perkhidmatan yang lebih baik, lebih selesa dan lebih profesional kepada bangsa Johor. Pihaknya juga telah mengemukakan senarai fasiliti-fasiliti kesihatan yang perlu diberikan perhatian kepada Kementerian Kesihatan Malaysia untuk saluran dana. Di Johor terdapat 102 klinik kesihatan dan lebih 200 klinik desa beroperasi seluruh negeri. Kerajaan Johor komited meningkatkan keboleh pasaran graduan anak tempatan menerusi jalinan sinergi dua hala bersama Universiti Antarabangsa. Esko Pendidikan dan Penerangan Aznan Tamin berkata, Beberapa buah universiti di Australia dan China antara yang disasarkan untuk bekerjasama dengan Kolej Yayasan Pelajaran Johor (KYPJ). Para pelajar berpeluang menyertai program pertukaran pelajar, menjalani latihan industri dan mengikuti lawatan akademik. Pensyarah kolej turut berpotensi memperkukuh kemahiran berkaitan pengurusan dan teknologi dalam pertemuan sesama warga pendidik terlibat. Uh, ini masuk sesi yang kedua untuk kita hantar pelajar kita dan juga tenaga pengajar kita ke China uh, selama dua minggu untuk mendapat uh, pertambahan ilmu uh, mereka di sana dan pengalaman yang sangat bagus di mana saya rasa dari segi teknologi uh, mungkin mereka lebih advance daripada kita yang mereka dapat penimbangan ilmu. Tersebut. Kerana ini antara engagement yang dibuat oleh kerajaan, negeri dan juga kerajaan perusahaan supaya mereka diberi pendedahan Bukan sahaja belajar di dalam negara tapi ada pendedahan di luar negara. Inisiatif dirancang selepas kerjasama dengan Universiti Surabaya dan Politeknik Ubaya di Indonesia yang terjalin Mac lalu berhasil memperkenalkan jenama KYPJ ke peringkat antarabangsa. Ia sekaligus memanfaatkan warga akademik dan para pelajar KYPJ. Beliau berkata demikian selepas majlis konvokasyen kumpulan pendidikan Yayasan Pelajaran Johor ke-25 di KYPJ di Kota Tinggi. Perpustakaan Sultan Ismail di Johor Bahru kini berwajah baru dan melangkaui fungsi sebagai pusat rujukan. Pemerkasaan perpustakaan itu bermula sejak 2018 melalui penaik tarafan bangunan dan penganjuran program kemasyarakatan. Pustakawan kanan perpustakaan Tengku Tarmizi Tengku Aziz berkata, Majlis Bandaraya Johor Bahru komited memastikan fasiliti tersebut terus relevan dan lestari melalui pelbagai inisiatif Penambahbaikan meliputi ruang bacaan, dewan serbaguna, sudut santai dan bilik mesyuarat awam menjadikannya lebih inklusif untuk seluruh rakyat Johor sebelum ni kalau kita tengok perpustakaan ni lebih pada pusat rujukan. apa ni tempat bacaan kan. Tapi kita berubah mengikut peredaran semasa lah. Dan kalau kita masih mengekalkan konsep orang kata konservatif macam dulu, mungkin perpustakaan ni akan jadi tak relevan pada masyarakat. Sebab tu kita ambil pendekatan untuk orang kata menambah nilai barulah seperti mengadakan program-program uh, yang berkata, luar sikit daripada cukup. Aktiviti komuniti seperti pertandingan menulis, kelas pengajian Al-Quran dan bengkel literasi turut dianjurkan bagi mengeratkan hubungan masyarakat. Usaha berkenaan menyumbang kepada pencapaian purata 200 pengunjung harian dan lebih 5,000 secara mingguan iaitu peningkatan sebanyak 20%. Perkongsian itu mengakhiri berita wilayah dari Johor petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri, Kota Media. Baik, terima kasih Anas langsung dari Johor. Lebih 6500 individu di Negeri Sembilan mendapat pekerjaan merupsi kalever kejaya anjuran Perkeso negeri bersama pelbagai agensi setakat 15 Oktober lepas. Menurut Exco negeri, Az Virapan, yang merupakan pencapaian membanggakan namun masih ada beberapa aspek perlu diperbaiki. Namun masih masih banyak cabaran yang perlu diatasi termasuk untuk meningkatkan kualiti latihan dan memastikan kemahiran yang diberikan selaras dengan keperluan industri. Saya menggesa kolaborasi strategik diteruskan antara kerajaan, institusi pendidikan dan sektor swasta untuk memperluaskan peluang pekerjaan dan menjadikan lebih banyak latihan yang relevan. Selain itu, kerajaan negeri akan terus melaksana program kebolehpasaran dan latihan kemahiran termasuk TVET bagi memenuhi keperluan industri.